Hai guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang. Okey. Sekarang ni waktu pukul 6 petang. Okey, sekarang saya nak pergi ke Segi dulu. Nak pergi beli apa ni? Karang sikit. Nak beli udang. Nak beli lala. Lepas tu patah balik, balik hantar barang. Lepas tu nak pergi kedai Aceh, order barang. Lepas tu balik sempat tak? Sebelum pukul 6.30. Takut hujan lah, nampak kat sana gelap tu. Macam nak hujan je. Masuk sini lah. Apa, lorong motor. Mana dah lepas eh? Aduh. Dah lah jalan jam, orang balik kerja. Bahaya weh. Dia susut 3, lepas tu tambah lagi 2, 5, lepas tu menghala ke alam anda. Aduh. Masalah ni masalah. Nanti malam kot, dengan isi minyak. Harap-harap menghala ke Putrajaya tak jam lah. Nak pergi ke Segi. Macam nak hujan, macam dah turun je. Okeylah, apa-apa pun saya sambung kelewatan ni. Alah, jam juga sini. Jam traffic light. Bahayalah budak. Kalau dia keluarkan kepala tu, bukan jadi ke polis, kematian. Bahaya. Ada bapa pun tak, tak ambil buli. Bahaya, bahaya, bahaya. Jam, jam, jam. Ramai yang potong queue eh. Haa, tengok. Susun-susun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Potong queue. Oh, lho. Tahu nak cepat. Tapi tak payah nak potong queue. Banyak traffic light lah Putrajaya. Tu saya tak suka banyak traffic light. Ah, masuk, masuk, masuk. Masuk. Ah, ni lagi nak potong queue je kerja. Seram ah. Awi bunyi kru. Macam bunyi gear. Ni bahaya sini. Orang keluar dari sini ah. Kena apa kemalangan. Bahaya, bahaya, bahaya. Bagus lah, hijau. Tak ada lah nak menunggu. So, kenapa orang balik kerja semua nak cepat? Pening. Tahulah, penat. Tak payah nak rushing. Okay, nak pergi Segi dulu. Ni lagi satu, cepat nak pergi ke mana? Masuk sini je lah. Dekat, malah nak pusing.
Ni lagi seko. Dah tahu parking motor, pergi parking kereta, kenapa? Pasal aku dah parking mana? Aduh, pening kepala ni manusia macam ni. Macam nak parking mana? Parking sini je lah, jauh sikit. Okay. Okay, settle. Oh, tak penuh satu bakul, RM80 belanja. Oh, sekarang ni Marhai Madani, semua barang mampus, bankrupt. Macam mana lah peniaga-peniaga sekarang eh? Minyak susah, gula pun kena beli 2 paket. Aduh, memang masalah. Balik ni nak pergi beli dekat kedai Aceh lagi. Aduh, sawi, sawi ada ke tak kat sana? Harap-harap ada. Oh, dah menitis lah. Dah hujan lah. Hujan, hujan, janganlah kau hujan. Tapi panas. Apa macam panas? Hari panas tapi hujan. Ah, tengok je lekat. Lekat terpilat. Harap-harap sempat balik. Sempat sampai rumah. Masa nak pergi beli apa tu? Beli barang-barang lain. Barang frozen dah susah weh, mahal, semua mahal. Ikan pun sekarang ni semua kecil-kecil. Kecil satu, batu harga pula mahal. Oh, panas eh. Panas, panas, panas. Nitis, tapi masalahnya panas. Oh, je lekat. Oh, sampai ke polis pun lekat. Oh, Madani ya, amai sangat. Lepas tu apa tu, traffic light pun lama sehingga melekat. Aduh, ini sehingga melekat. Hujan weh, dah turun dah. Harap-harap sempat balik, sampai ke rumah. Hujan dah, dah hujan. Dah hujan, sudah turun, sudah turun. Harap-harap depan sana tak hujan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan dah hujan. Dah kelewatan dah. Pukul 6.30. Pukul 6.30 petang. Dah janji nak buat saya. Dah pergi pusing tapi hujan sudah turun. Tapi sini panas tapi hujan. Hujan panas kot. Ikutlah. Balik ni balik ke ikut shortcut lah. Tapi jalan shortcut tu buruk sikit lah jalan dia. Pecah-pecah. Jalan pecah-pecah.
Okeylah. Cukup sahaja video untuk hari ni. Apa-apa nanti saya sambung kalau ada video menarik lah. Kalau tak ada, cukup sampai sini video kali ni. Ada. Ini masalah lori keluar masuk. Okay, alright. Selesai beli barang. Cuma ada barang tak ambil lagi. Sekarang ni nak pergi hantar sabun. Waktu sekarang pukul 19.25 waktu maghrib. Pukul 7.25 nak pergi hantar sabun lewat weh. Janji pukul 5. Pukul 7 baru keluar. Sibuk, memang sibuk. Dah janji hari ni nak pergi hantar, so keluarlah hari ni kan. So sambungan video tadi, jadi nak hantar video, nak hantar sabun, lepas tu nak pergi bank sekejap, lepas tu cukuplah video hari ni. Besok lain cerita, lain video lain cerita. Ok, saya nak ucapkan terima kasih yang dah subscribe, yang sudi menonton channel saya, yang sudi view apa tengok video saya. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang dah subscribe. Yang belum subscribe tu boleh subscribe. Yang dah lama subscribe, dia unsubscribe tu boleh subscribe balik. Pening kan? Pening kan? Makan ubat pernah tu banyak-banyak. Okay. Oh, jam. Okay, itu saja video untuk kali ni. Assalamualaikum. Bye-bye.